Anjing. Anjing. Kucing. Kucing. Gajah. Gajah. Harimau. Harimau. Sapi. Sapi. Singa. Singa. Domba. Domba. Kuda. Kuda. Beruang. Beruang. Ikan. Ikan. Monyet. Monyet. Tikus. Tikus. Merpati. Merpati. Babi. Babi. Laba-laba. Laba-laba. Kata. Kata. Panda. Panda. Siput. Siput. Kura-kura. Kura-kura. Jerapah. Jerapah. Unta. Unta. Ular. Ular. Serigala. Serigala. Zebra. Zebra. Beruang kutub. Beruang kutub. Badak. Badak. Macan tutul. Macan tutul. Citah. Citah. Kanguru. Kanguru. Keledai. Keledai. Tupai. Tupai. Rubah. Rubah. Landa. Landa. Berang-berang. Berang-berang. Bebe. Bebe. Angsa. Angsa. Burung hantu. Burung hantu. Angsa. Angsa. Penguin. Penguin. Ayam. Ayam. Pelikan. Pelikan. Burung unta. Burung unta. Gagak. Gagak. Flamingo. Flamingo. Lalat. Lalat. Buaya. Buaya. Semut. Semut. Kelelawar. Kelelawar. Lebah.
Lebah. Nyamuk. Nyamuk. Belalang. Belalang. Kepik. Kepik. Ulat. Ulat. Paus. Paus. Hiu. Hiu. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Lumba-lumba. Lumba-lumba. Anjing laut. Anjing laut. Rayap. Rayap. Ubur-ubur. Ubur-ubur. Gurita. Gurita. Bintang laut. Bintang laut. Kepiting. Kepiting. Penyu. Penyu. Capung. Capung.